Okay, soalan extra question number 1. An airplane starting from airport A flies 300 km toward east. Okay, kita label dulu perjalanan yang pertama tu. Situasi dia ada satu kapal terbang dari titik A, dia pergi ke arah timur. Dia timur sini, ke kanan lah. Okay. Kemudian dia bergerak 350 km 30 degree west of north. Okay, west of north. Okay, jadi west of north tu 350 tu kita ke sana lah. West of north tu kita baca macam ni. West of north. Okay. Jadi kita dapat arah yang kedua, perjalanan kedua. Kemudian perjalanan ketiga 150 km ke arah tenggara ataupun southeast. Jadi southeast, west of north ni dia punya term dalam macam dulu kita belajar geografi. Tapi tak ada masalah, kita gunakan je. Kita belajar hari ni lah. Jadi kita dapat perjalanan tu, kalau ikut kan kapal terbang tu bergerak ke timur, kemudian west of north, kemudian southeast. Bila kita dapat soalan macam ni, kita tahu displacement adalah perjalanan tu dalam bentuk displacement. Jadi displacement ni adalah vektor. Okay, jadi bila vektor, kita kena tukarkan kepada gambar rajah vektor. Jadi apa yang kita ada kat sini adalah vektor diagram. Kita tukarkan. Vektor diagram ni apa sifat dia? Sifat dia yang pertama, okay, sifat vektor diagram dia punya vektor tu kita lukis daripada origin. Semua vektor yang 3 tadi tu kita lukis bermula dari origin. S1 ke arah timur, east. Jadi kita lukis macam ni. Okay, ni S1 tadi, perjalanan pertama. S2, perjalanan kedua. Kita lukis macam ni. Kita label dia punya angle 30 degree west of north. Ni yang saya cakap tadi, west of north. Kita ukur daripada north ke arah west, barat. Kemudian southeast. Southeast ni dia sifat dia special, dia 45 degree. Betul-betul di tengah. Kalau kita ada east, contohnya east, south, southeast betul-betul di tengah. Okay, Southeast Asia, Asia Tenggara. The next day, another plane fly directly from A to B. Ada besok paginya ada kapal terbang lain, dia terbang direct. Jadi AB ni adalah total displacement. Dia akhir sekali lah, kira keseluruhan. AB, kalau nak cari AB, kita kena tambahkan semua vektor S1, S2, S3. Jadi ingat lagi hari tu kita buat vector addition. Kalau vektor ni dia ada arah, kita tak boleh tambah macam biasa. Hari tu kita contohnya 3 tambah dengan 4. Dia tak jadi 7, dia jadi berapa itu? Jadi 5. Okay, kita guna Pythagoras theorem. Jadi bila ada banyak vektor S1, S2, S3, kita kena buat secara teratur lah. Yang pertama kita buat table dulu, macam saya buat ni. Okay, kita buat table. Jangan tengok isi dia dulu. Kita akan isikan satu persatu. Kalau kita tengok dekat situ, yang pertama, table kita ni dia ada 3 vektor. So kita buat 3 vektor row. Kita nak tengok dia punya komponen X dan komponen Y. Kita nak asingkan dia. Kemudian bawah sekali kita letak jumlah dia. Okay, jadi yang pertama S1. S1 ni vektor yang pertama 300 km. Vektor pertama S1. Jadi kita label dekat sini tadi S1. S1 ni dia duduk dekat paksi X. Jadi S1 ni dia bersamaan dengan S1 pada paksi X. Boleh? Jadi S1 tu adalah 300 km. Kemudian pada paksi Y dia tak ada apa-apalah sebab dia betul-betul jatuh pada paksi X. Jadi 300 km tu kita letak pada komponen X. Kemudian disebabkan dia ke arah timur, ke arah kanan, jadi kita letak positif depan dia. Yang bahagian komponen X tu kita tak ada sebab dia betul-betul jatuh pada paksi X. Jadi S1, S1X. S2 pula, yang kedua. S2 dia jatuh dekat kuadran yang kedua.
Jadi macam hari tu kita dah tahu untuk pengiraan kita kena cari dulu theta dia. Kita tak boleh biarkan 30, kita kena cari yang belah sini. Jadi 60 campur 90 tolak 30 dapat 60. Jadi ni adalah theta. Dengan theta tu kita boleh gunakan untuk cari komponen X bagi S2. Komponen X dia kita ambil S2 S2 350 cos theta. Theta tadi kita tak boleh pakai 30, kita pakai 60. Masukkan 350 cos 60. Okay, kita dapat 175. Tapi kenapa kita letak negatif? Jadi theta angle S2 ni dia duduk pada kuadran yang kedua. Jadi dia punya komponen S dia ni dia punya S2 X. Kalau kita tulis ni tertinggal S2 X. S2Y. Jadi bila dia punya komponen dia tu, kita kena tengok dia kuadran ke berapa. Okay. Kalau kita berada pada kuadran yang kedua, dia punya komponen X dia akan jadi negatif. Jadi sebab tu kita letak negatif 175. Jadi negatif 175 ni sebabkan komponen S2X ni berada pada arah kiri ataupun arah west. Okay, dia punya S2Y sama je macam tu, 350, 60, tengah-tengah dia kita tukar jadi sin. Okay, jadi kita dapat, kita kira 303.1, tapi dekat sini dia jadi positif. Macam tadilah, tengok. S2Y dia ke atas. Kenapa dia ke atas? Dia macam ni lah. Macam ni. Kalau S2 tu duduk dekat kuadran kedua, yang ni dia jadi macam ni. Dia punya komponen. Okay, komponen dia melibatkan komponen pada kuadran yang kedua ni je lah. Kalau dia jatuh dekat macam S1, kita tengok nanti. Jadi sebab itulah S2Y tu dia ke atas, so dia positif. Okay, untuk S3 ni 150 pada arah tenggara, southeastern. So 150 cos 45. Jadi 45 tu dia samalah, sini 45, sini pun 45. Jadi S3 pada X dia berada pada arah ke timur ataupun ke kanan. Ke kanan positif, ke kiri negatif, ke atas positif, ke bawah negatif. Jadi kita ikut Cartesian. Jadi ni S3X. S3Y dia ke bawah. Jadi kita tengok S3X dia positif ke negatif. Jadi ke kanan positif. Jadi S3X mesti positif lah. Sebab itu dia positif. Jadi S3X 150 cos 45. Untuk S3Y kita pakai 150 45, tapi tengah-tengah dia kita tukar jadi sin. Dapat 106.1. Cuma dia ke arah bawah. Ni S3. S3Y nya ke arah bawah. Jadi kita kena letak negatif. Biasa kita tertinggal yang ni lah. Kalau pengiraan dia mungkin senang je. Jadi kita buat table macam ni. Kita asingkan. Kemudian di bawah sekali jumlah. Dia macam kita buat bentuk lazim. Kena tambah lah 300 tambah negatif 175, jadi tolak 175 tambah 106, dapat 231. Kemudian sebelah sini pun sama, 0 tambah 301.1 tambah negatif 106.1, jadi tolak. Kita dapat 197 dengan 231 km. Jadi apa maksud yang bawah ni? Dia adalah hasil tambah yang komponen-komponen tu. Contohnya S1X tambah S3X tambah S2X, kita dapat 231. Yang komponen Y kita tambah S2Y dengan S3Y, kita dapat 197. Jadi kita leraikan, kemudian kita tambah ikut komponen. Y tambah dengan Y je, X tambah dengan X saja. Kita dapatlah 231 dengan 197 tu. Jadi yang komponen Y 197, komponen X 231.
231 ni kat sini. Jadi 231 ni kita boleh lukis balik. Bila kita dah tambah, kita boleh lukis balik semula. Dia jadi macam ni, 197, 231. Jadi perjalanan AB tadi, A pergi B tadi yang kita nak cari tu, dia adalah hasil tambah 197 tambah 231. Baru kita dapat total yang sebenar lah. Jadi nak tambah, nak dapatkan AB tu, kita kena pakai Pythagoras theorem lah. Kita ambil 231 kuasa 2 tambah 197 kuasa 2. Kemudian kita square root kan. Okay, kita dapatlah dia punya panjang jarak antara AB. Jadi jarak antara AB 303.6 tu sebenarnya dia macam ni. Jarak daripada A pergi ke B. Itulah hasil tambah kita, dapat 303.6. Tapi kita punya arah macam mana pula? Arah kita cari daripada formula theta. Theta ni adalah dia punya arah, direction dia. Yalah, kamu nak pergi, contohnya kamu dari point A. Nak pergi arah mana? Kita kena cari arah dia. Berapa theta dia? Okay, jadi theta kita ukur daripada paksi X. Jadi berapa theta dia? Oleh itu kita ambil tangent. Kita guna formula tangent. Tangent opposite bagi adjacent. Ingat TOA tu kan? TOA. Okay, oleh itu kita dapat 40.45. Jadi kamu nak pergi ke B, kena ambil dia punya koordinat dia 40.45. Tambah sikit, from positive X axis. Jadi kita boleh dapat arah terus ke titik B.